duit masuk akaun peribadi tak betul lah. Dia kena masuk akaun pertubuhan tu. Yeah. Dia tak ada akaun pertubuhan, dia ada akaun peribadi. Tak boleh. Dia mesti buka akaun pertubuhan sebab pertubuhan berdaftar. Kena buka. Apa cara pun mesti tiga orang tanda tangan, pengurusi, bendahari dan setiausaha untuk menguruskan akaun. Itu bawa satu. Apa? Itu bawa undang-undang pertubuhan, akta pertubuhan. Oh. Mesti tiga orang tanda tangan. Bukan 420? Bukan. 420 ni lain. Itu kes apa nama menipu. Jadi ni kes dia ni melanggar akta pertubuhan, tidak mengenali pertubuhan dengan cara yang sebetul mengikut undang-undang. Pasal pertubuhan ni dia ada akta. Macam dia ada apa nama perlembagaan. Macam kita Malaysia ada perlembagaan. Perlembagaan ni bermaksud dia mengatasi undang-undang. Kalau perlembagaan Malaysia mengatasi undang-undang, semua undang-undang buat perlembagaan. Begitu juga pertubuhan punya perlembagaan. Jadi parlimen beri kuasa kepada akta pertubuhan membenarkan pertubuhan-pertubuhan ditubuhkan dengan memiliki apa nama tu perlembagaan. Perlembagaan itu bukan undang-undang dia lah, perlembagaan itu mengikat macam satu instrumen ataupun macam satu surat perjanjian atau dua pihak mengikat lah, ahli dengan pertubuhan. Itu maksudnya. Dan di bawah perlembagaan boleh buat undang-undang. Undang-undang kecil nama dia. Peraturan atau undang-undang kecil untuk menguruskan rumah tu. Pentadbiran berkenaan dengan urusan makanan macam mana. Urusan berkenaan yuran, asrama macam mana. Urusan berkaitan dengan kemasukan dan sebagainya. Itu dia boleh buat sistem tu. Itu untuk mengatur uruskan sesuatu pertubuhan membaik. Biasa pertubuhan macam tu. Dan dalam pertubuhan ni, dia kena lantik seorang pegawai lain daripada hal jawatan kuasa. Dia kena lantik seorang daripada mereka jadi pegawai awam. Dipanggil public officer. Di bawah section 71, satu pertubuhan mestilah melantik seorang pegawai awam untuk menerima apa juga saman atau tindakan daripada mahkamah yang dibuat oleh sesuatu pihak. Mungkin dia terima duit tu bagi pihak pertubuhan tu tak apalah. Dimasuk akaun dia, tapi duit resit tu dikeluarkan oleh pertubuhan, maknanya dia bertanggungjawab lah. Maknanya dia sudah minta diri dengan pertubuhan tu lah. Tapi kalau ikut undang-undang pertubuhan, pertubuhan mesti kena ada satu akaun. ROS kena ambil tindakan melalui polis. ROS yang boleh buat report polis. Sebab dalam ROS semua ada seorang pegawai polis. Buat intelligent. Kerjanya memantau pertubuhan. Kenapa dia boleh tak tahu ni? Takkan tak ada orang pergi report sana kan? Itu pun satu masalah. Kalau orang tak report pun, cawangan negeri, kalau dalam negeri Selangor, cawangan negeri Selangor pergi pegawai, penguat kuasa, mesti pergi menyiasat, pergi tengok kan? Dia boleh ambil tindakan. Dia boleh check account dia, duit masuk pada siapa kan, dia boleh check, dia boleh ambil tindakan. Pihak lain susah, pendaftar pertubuhan sendiri. Sebab pendaftar pertubuhan pun dia ada kuasa polis juga dalam hal ni berkaitan dengan jenayah pertubuhan.